Adakah perlu diwujudkan cerita Langkah Dubai ni kerana kedua-dua kerajaan dan pembangkang, kedua-dua tim kerajaan madani dengan tim Perikatan Nasional memerlukan cerita politik untuk kekal relevan? Adakah dengan cerita cakap tentang padu, cakap tentang penyelarasan subsidi, bercakap tentang hal-hal polisi dasar yang ada kena-mengena dengan rakyat, adakah isu-isu itu tidak cukup hangat untuk kehidupan politik mereka? Assalamualaikum dan selamat datang ke episod ke-76 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Dan saya Syaril Hamdan. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru KJ. Wow. What's that? Minum Coke ke? Mana boleh minum Coke sekarang ni? Tak, saya minum Vida. Oh. Vida kerana episod ke-76 KS dibawa khas oleh Datuk Seri Vida. No. Tak ada kaitan dengan Datuk Seri Vida. Vida. Okay, Vida. Vida adalah minuman tempatan, local drink, sparkling flavored drink. Dan yang paling menarik untuk makluman Syaril, 0 in calories, 0 in sugar and 0 in colouring. Oh, my kind of drink. Yes. Minuman ini dihasilkan di Nilai dan minuman ini datang dalam 6 perisa. Salty lychee, green apple, original citrus, sakura, lemon, minty lime. What do you think? Well, I have salty lychee in my hand. So saya dapat salty and you got apple. Don't know. So they gave me the salty drink. Ya, saya dimaklumkan green apple ni yang favourite lah. It's good. Let me try this. Yeah. Hey, not bad. Not bad. Yeah. So, Salty lychee, Vida. go out there, get your Vida drink. Episod ini dibawa khas oleh Vida, not Datuk Seri Vida, but Vida the drink. Syarikat Local tempatan. drink. Yeah. Dibuat di mana? Dinilai. Dibuat di Nilai. Yeah, inspired by Japanese. Dia kalau baca dia punya logo ada katakana di sini, Vida, tapi dia adalah jenama tempatan. Alhamdulillah. Okay. I'm going to try it. And apparently, I mean, since we are on this, Vida dia punya filosofi adalah semua orang ada azam baru. New year, new me. Oh, Jadi mungkin saya nak mula dengan mungkin Syaril ada azam tahun baru. Azam tahun baru berkenaan dengan kesihatan. Sebab saya genggam minuman yang 0 calories, sugar dan colouring ini. Apa azam kesihatan Syaril pada tahun ini? Azam kesihatan saya tahun ni adalah akhirnya boleh membuktikan saya boleh lari sekurang-kurangnya 5 km. Oh, yeah, okay. Jadi saya tengok kawan kita Ong Kian Ming pun dah sebenarnya mencabar saya secara terbuka. Yeah. Untuk satu sesi 5km fun run. Yes. Dan saya rasalah dalam 2024 ni insyaAllah akan dapat ditunaikan. 5K je. Sebab tu dia panggil fun run. Sebab dia bukan serius punya run 5K. Start somewhere. Okay. Yeah. So kalau Syaril sanggup untuk memberi komitmen berlari sejauh 5 km, agaknya saya perlu buat deadlift seberat mana? Seberat 2.5 kali berat badan KJ. Oh, 2.5 kali? Ya. Okay. Tapi berat badan saya tak statik sekarang ni. Dia sedang menurun. Jadi saya tak tahu nak ambil. Saya nampak KJ punya Instagram story ada di sukan air, masih berlari, ada juga main golf. Oh, saya tak tahu KJ pun main golf. Ya. So From time to time, right, dari semasa ke semasa saya dikenali sebagai seorang golfer yang memain golf. Oh, okay, I see. Syaril tak minat untuk tahun ini mungkin belajar main golf? Golf saya kurang minat sebagai satu aktiviti kerana mungkin mengambil masa yang terlalu panjang. Tapi Syaril melihat golf dari sudut yang bagi saya lah mungkin yang silap lah. Kenapa? Sebab Syaril melihat ini adalah satu rekreasi yang mengambil masa yang lama. So, Syaril sekarang ni adalah penasihat korporat dan mesti melihat golf ini sebagai satu medan untuk membina jaringan, networking. Itu mungkin aktiviti korporat yang bagi mereka yang have.
Saya not have. Belum have lagi. So saya kena menjadi, saya kena hustle di medan yang sebenar. That's where you're wrong. Untuk jadi nak have kena fake it till you make it. Fake it till you make it. Anyway, yeah, we'll see. I'm doing paddle now. So paddle dan juga larian, meningkatkan skill kemahiran paddle saya dan juga larian fun run. Macam mana hujung tahun Syaril 2023? Alhamdulillah dapat meluangkan masa sedikit dengan keluarga dan bercuti sekejap. Tidak pergi ke Dubai. Oh ya. Jadi untuk pengesahan tidak pergi ke Dubai terlibat dalam apa-apa yang berlaku di Dubai lah. Tidak melangkah ke Dubai, melangkah ke tempat lain. Dan walaupun Syaril pernah kata tempat kegemaran Syaril adalah Dubai. Tempat saya jawab soalan tu adalah mana saya nak duduk ataupun mana saya nak pergi selain daripada Malaysia. Actually, pada waktu tu I wanted to like Dubai because Dubai, yalah, dia sebagai satu kota yang mengaspirasikan diri sebagai kota global, ada asas Islam. Tapi change topik serius kejap. I'm starting to doubt both things lah. I'm starting to doubt whether it's truly global in the way that kita enjoy what we mean by global, and I don't know about the Islamic core. Yes. Because of posisi ataupun posturing Emirat Arab Bersatu terhadap negara Palestin. But anyway, we can go back to that later. Anyway, that was just a preview apa yang kita mungkin nak cakap selepas ini. But 2023 berakhir dengan satu nada dan tona yang baik untuk saya secara peribadi. So I enjoyed the end of the year and excited about 2024. Sebelum kita pergi ke mungkin perbincangan ramalan 2024 khususnya untuk Malaysia, apakah harapan Syaril untuk podcast KS untuk tahun ini, memandangkan dalam segmen podcast ini saingan semakin banyak? Semakin banyak podcast tumbuh sebagai seperti cendawan selepas hujan. Ya, saingan semakin banyak. Tak tahulah saingan tu sama dia akan sengit ke tidak, tapi yang pasti semakin banyak. Saya rasa tu benda yang positif, yang baik, menunjukkan bahawa apa yang kita cuba lakukan dan mulakan pada 2023 sudah pun dilihat sebagai satu medan dan platform yang boleh dibuat oleh sesiapa saja. Untuk keluar sekejap, saya punya harapan dan aspirasi ialah 2024 memberikan kita satu langkah di mana konten kita boleh berevolusi. Dan salah satu cara ia evolusi telah pun dijelaskan oleh kedua-dua kita dalam satu episod Georgetown yang merupakan episod 75 yang akhir kita upload, kita muat naik tempoh hari. Satu episod yang kita rakam pada bulan November tak silap saya, di mana KJ telah pun mendedahkan antara target kita adalah melaksanakan satu segmen kuliah sekejap. Di mana kita terangkan dalam bahasa yang mudah beberapa ataupun konsep-konsep yang kita rasa mungkin kita ambil mudah orang faham, tapi mungkin kita kena jelaskan dengan cara yang senang untuk rakyat faham. So salah satu cara, mungkin ada cara lain termasuk konten regional. So saya rasa kalau KS keluar sekejap, kalau kita statik saja dari segi persembahan dan produk kita, maka mungkin pendengar kita pun akan terpu dan akan melihat kepada saingan-saingan lain. Jadi kita kena sentiasa berinovasi sebab kita nak masuk tahun kedua KS ni dan kita telah mencapai satu kejayaan yang saya rasa agak baik dan bagus. Terima kasih kepada semua pendengar dan juga penonton. Jangan lupa hit subscribe dan juga like kepada video YouTube ini, ataupun kalau mengikuti melalui platform lain sila subscribe ataupun mengikuti KS. Syaril, saya nak pergi terus kepada pengisian sebenar episod kali ini. Syaril rasa cabaran utama selain politik lah, sebab politik kita nak bincang dalam segmen yang kedua selepas break nanti. Cabaran utama Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim pada tahun ini, apa dia? Untuk deliver, untuk menunjukkan bahawa prestasi dan pelaksanaan program, janji, aspirasi, perancangan dapat menunjukkan satu realiti yang jauh lebih utuh daripada 2023. I think that's a challenge. Dan adakah Syaril rasa bahawa persekitaran global
mengizinkan pelaksanaan aspirasi dan juga perancangan Datuk Seri Anwar. Sebab saya bagi konteks latar belakang sedikit. Yang pertama, saya rasa risiko geopolitik masih lagi tinggi. Kita tak tahu apa yang akan berlaku di Timur Tengah. Yang kedua, kita tak tahu apa yang akan berlaku di Eropah, khususnya perang antara Ukraine dan Rusia. Kita mengambil maklum bahawa ada banyak pilihan raya yang akan berlaku pada tahun ini, termasuklah pilihan raya Presiden Amerika Syarikat dan juga pada minggu hadapan pilihan raya Presiden Taiwan yang mungkin akan ada kesan kepada kestabilan serantau, khususnya antara Beijing dan juga Taiwan. Jadi dalam keadaan geopolitical risk ini, sudah pasti pelabur-pelabur agak tidak selesa. Itu yang pertama. Yang kedua, kita tak pasti sama ada ekonomi China ini akan melihat pemulihan. Sebab kita tahu pada tahun lepas agak lembab dan banyak indikator yang menunjukkan bahawa China mempunyai masalah yang lebih fundamental daripada masalah yang bermusim ataupun cyclical. Adakah ini semua akan memberi kesan kepada usaha kerajaan Malaysia di bawah Datuk Seri Anwar untuk mencapai apa yang telah pun dirancang, khususnya kerana mereka nak cuba buat benda-benda yang susah pada tahun ini, termasuklah rasionalisasi subsidi, keadaan persekitaran dunia, ringgit masih lagi lemah walaupun ada ramalan yang mengatakan ringgit akan kukuh pada tahun ini apabila Amerika Syarikat mula memotong kadar faedah mereka. What are your thoughts? Saya fikir keadaan global, keadaan makro global 2024 mungkin tidak seteruk yang dirisaukan sebelum ini. Malah 2023 pun kalau kita ingat KJ, dalam 12 bulan dulu kita menganggap 2023 ni satu tahun yang sangat-sangat mencabarlah dari segi inflasi, dari segi kemungkinan recession, kegawatan ekonomi dunia dan sebagainya tidak berlaku. Dan sekarang 2024 sudah ada isyarat bahawa inflasi dunia mungkin sudah lebih stabil. Sebab itu macam KJ beri gambaran, kadar faedah di Amerika Syarikat pun mungkin tidak akan dinaikkan lagi, malah ada unjuran yang mengatakan akan diturunkan, dan ini boleh membantu ringgit dan sebagainya. Tapi lebih daripada ringgit, bermakna kerisauan, kekhawatiran inflasi itu sudah mula stabil. Itu adalah benda yang baik dari segi kerancakan ekonomi. Kedua, dari segi cabaran geopolitik dan juga ketidakstabilan global, betul ia memberi cabaran kepada sebuah negara macam Malaysia, tetapi ia juga punca kepada peluang yang kita selalu sebut. Contohnya bagaimana aliran pelaburan datang ke ASEAN dan juga datang ke Malaysia disebabkan ketegangan antara lain tentang Amerika Syarikat dan China. Apabila kita lihat baru-baru ini Amerika Syarikat telah menghalang ASML, syarikat daripada Belanda misalnya, untuk menghantar produk mereka ke China, lithograph machine untuk ke China, walaupun sepatutnya memang ada deadline kan, ada cut off, tapi even before the cut off US dah halang. Maknanya memang ketegangan antara US dan China ni sangat-sangat tinggi, dan itu sebabnya ada de-risking. De-risking ni satu konsep di mana banyak syarikat keluar daripada China, malah syarikat China sendiri cuba memberikan identiti yang lain daripada negara China. Maknanya dia kena ada pengkalan di negara-negara lain, termasuklah di ASEAN. Dan sebab itu kalau kita tengok apa yang MITI kita selalu cakap, walaupun 2023 FDI ni jatuh di seluruh dunia, tapi di ASEAN dia naik. Maknanya ASEAN adalah penerima dan Malaysia adalah penerima positif kepada ketegangan ataupun masalah risiko global ni. Jadi kita tak boleh melihat ia sebagai benda negatif semata-mata, ia juga memberi peluang kepada negara seperti kita. Sebab itu atas sebab itu KJ, iaitu nombor satu, I don't think the macro situation is as dire as maybe was once worried about. Dan nombor dua, kalaupun ada ketegangan, ia juga double edged sword lah, ada juga benda yang positif untuk kita. Jadi ia bukan menjadi alasan untuk sesiapa dalam ASEAN ini mengatakan bahawa ni susah, tak boleh buat apa-apa prestasi yang baik. Mungkin di KS kita boleh buat de-risking monitor, di mana kita pantau daripada statistik rasmi yang dikeluarkan oleh MITI dan MIDA dan sebagainya, aliran pelaburan yang masuk disebabkan usaha syarikat-syarikat pindah
daripada China ke ASEAN, khususnya ke Malaysia, sebab kita nak tengok bukan hanya kenyataan umum yang dikeluarkan oleh MITI tetapi specific investments yang masuk. Saya tertarik, mungkin kita tak sempat cakap pada tahun lepas ataupun episod sebelum ini, satu pertemuan antara pengasas Nvidia dengan PMX. Nvidia ni adalah syarikat yang menghasilkan chip untuk AI yang paling besar di dunia, dan ada perjanjian antara Nvidia dan syarikat tempatan iaitu YTL untuk membina ataupun untuk kerjasama dalam satu pusat data ataupun data center yang dipacu oleh AI, khususnya AI yang disediakan oleh Nvidia. So itu satu contoh bagaimana mungkin kita dapat dilihat sebagai destinasi. Sudah pasti di Johor banyak tumpuan diberikan kepada data center, tapi lebih daripada itu data center yang dipacu oleh AI dalam cloud services mereka. Yang pertama. Yang kedua, saya juga ingin highlight mungkin tiga perkara yang akan memberi kesan kepada ekonomi kita. Satu adalah, saya percaya pada tahun 2024 ini adalah rebound ataupun satu pemulihan mungkin sepenuhnya bagi sektor pelancongan. Sektor pelancongan sangat penting bagi negara kita sebab ia antara foreign currency earner ataupun sektor yang mendapat pendapatan mata wang asing sebab mereka tukar ke ringgit bila datang ke sini, khususnya daripada pasaran China. Dan dengan adanya satu keputusan Jemaah Menteri di mana ada visa free selama 30 hari oleh pelancong-pelancong China, dikatakan bahawa ramalan dia adalah pelancong China dan juga jumlah pelancong China akan kembali kepada paras sebelum COVID pertama. Yang kedua adalah perjanjian MOU yang akan ditandatangani pada minggu ni kalau tak silap saya, antara Malaysia dan Singapura berkenaan dengan Special Economic Zone yang akan diwujudkan di Johor nanti. Dan saya melihat bahawa ini akan menjadi satu engine of growth yang baru. Kita menantikan detail. Yang pertama ni kita tak tahu Special Economic Zone ni mana, sama ada dia terhad kepada kawasan Iskandar ataupun meliputi seluruh negeri Johor. Dan SEZ ini datang pada timing yang bagi saya cantik untuk kejayaan SEZ ini, dengan Duli Yang Maha Mulia Sultan Johor dilantik sebagai Yang di-Pertuan Agong nanti, dan sudah pasti akan ada fokus ke arah pembangunan di wilayah selatan Malaysia, khususnya di Johor. Dan yang ketiga adalah kesan daripada kenaikan cukai perkhidmatan service tax 6 hingga 8% yang akan berkuat kuasa kalau tak silap saya pada bulan Mac nanti. Kita tengok sama ada itu akan ada kesan kepada perbelanjaan, akan ada kesan kepada discretionary spending yang mungkin menyebabkan ramalan pertumbuhan itu tidaklah setinggi disebabkan faktor-faktor lain, geopolitikal dan sebagainya. Ini juga termasuk dengan subsidy rationalisation yang mungkin akan melihat bahawa discretionary spending, perbelanjaan rakyat Malaysia tidaklah setinggi yang diharapkan. Saya rasa okey, KJ. Kita akan lihat. Sekurang-kurangnya kita dah berikan gambaran awal kepada penonton dan pendengar kita. Kenapa kita harap 2024 ni satu tahun, satu era, satu fasa untuk situasi pelaksanaan perancangan kerajaan madani, khususnya berkenaan dengan ekonomi, dapat berjaya dengan lebih hebat. Kita akan kembali dan kita akan bincang sama ada persekitaran politik mengizinkan pelaksanaan itu. Selamat kembali ke episod Keluar Sekejap yang dibawa khas oleh Vida. Vida ni adalah syarikat ataupun minuman tempatan yang dimulakan hanya 3 tahun, hanya usianya 3 tahun. Satu syarikat yang percaya kepada inovasi, mempunyai pelbagai produk. Tapi produk yang saya pegang ni dipanggil adalah Vida Zero. Vida Zero ni satu minuman yang datang dengan pelbagai perisa, tanpa kalori, tanpa gula dan tanpa pewarna. Halal.
Halalan Thayyiban. Halalan Thayyiban. Okey. Jadi KJ, tadi kita cakap tentang 2024, harapan kita tentang prestasi kerajaan dan juga prestasi ekonomi. KJ telah tamatkan segmen tadi dengan satu persoalan, adakah persekitaran politik mengizinkan aspirasi dan harapan kita itu realistik dan berlaku? Dan ternyata konteks kepada soalan KJ ni adalah apa yang tular selama seminggu, 2 minggu, 3 minggu mungkin. Soal langkah Dubai. Apa itu langkah Dubai, KJ? Langkah Dubai ni saya pun tak pasti apa benda langkah Dubai ni. Cuma kalau kita tengok kepada dia punya timeline, mungkin antara yang pertama yang sebut tentang langkah Dubai ni adalah timbalan Ketua Pengarah Jabatan Komunikasi Community JCOM, Datuk Ismail Yusof, mendakwa langkah Dubai timbul sewaktu percutian pemimpin Perikatan Nasional termasuk dari pihak kerajaan di Ibu Kota Emiriah Arab Bersatu baru-baru ini. So JCOM ni dia macam spy jugalah. Dia boleh tahu siapa pergi cuti kat mana dan apa yang dicakap oleh sesiapa yang bercuti tu. Agaknya lah. JCOM ni you just have to face it lah. Oh, you just have to face it. You just have to face it lah. Apa benda pun you just have to face it lah. Yeah. Kan? So JCOM ni dia kata ada usaha di kalangan pemimpin-pemimpin yang bercuti di Dubai ni untuk menurunkan kerajaan PMX, menubuhkan kerajaan yang baru, dan dikatakan bahawa dikabarkan ada rumusan langkah Dubai disusun dengan assignment, tugasan diberikan kepada PIC, orang yang bertanggungjawab, yang ditugaskan untuk bertemu, berunding dan mengemukakan tawaran kepada mereka yang dikenal pasti boleh beralih sokongan kepada PN lah, kepada PN. So langkah Dubai ni hangat pada akhir tahun lepas dan awal tahun ini, tetapi PMX telah dismiss langkah Dubai. Dia sebut bahawa tidak beri kesan kepada pentadbiran, dan PM kata saya baca mengenai langkah Dubai, tapi bagi saya kita tumpu soal kerja. Itu kerja mereka, bagi saya tidak beri kesan. Yang penting kita sudah mula 2 Januari lancarkan satu program penting bagi rakyat. Dia rujuk kepada padu dan kita akan sentuh tentang padu nanti. TPM Datuk Zahid juga telah dismiss benda ni. Akuan bersumpah sudah tak laku untuk tukar kerajaan disebabkan akta lompat parti. Dan Tuan Guru Haji Hadi telah kata PN tidak amal budaya beli MP. PAS tetap bersedia dan menunggu perubahan kerajaan melalui proses demokrasi dan raja berperlembagaan. Abang Jo pula kata langkah Dubai buang masa. Kita bukan paloi. Paloi ni bahasa Sarawak untuk bodoh kot. Itu reaksi Premier Sarawak Tan Sri Abang Zohari, Abang Openg ataupun Abang Jo, Datuk Abang Jo mengulas dakwa langkah Dubai bagi menjatuhkan. Sarawak ni penting sebab dia dilihat sebagai linchpin. Kalau Sarawak ni beralih sokongan, dilihat bahawa mungkin kemungkinan besar kerajaan boleh jatuh. Dan Datuk Abang Jo juga kata, apa hal pula nama saya turut dimasuk dalam langkah Dubai itu? Kononnya nak jadi Perdana Menteri. Adakah patut? Ada pula sebut Datuk Abang Jo akan jadi PM. Kita GPS sukat baju di badan sendiri. Kalau sukatan seperti sekarang, kita ikut sukatan itulah. Kerana GPS hanya ada 23 kerusi parlimen. Kita tidak mahu nanti apabila kita naik jadi Perdana Menteri, mereka tekan kita pula. Sebab itu saya kata kita bukan paloi. Kan bodoh. So inilah latar belakangnya. Dan bila dengar ada kes mungkin akan berlaku peralihan sokongan, ahli Parlimen Bukit Gantang, Datuk Said pula, dia antara yang pertama lah yang beralih sokongan ke PMX. Daripada dulu dia bertanding sebagai seorang ahli Parlimen daripada Bersatu. 8 ahli Parlimen pembangkang dijangka sokong PMX pula bulan depan. So dah jadi macam sarkas lah. Sarkas sikit. So Syaril, apa pandangan Syaril berkenaan dengan langkah Dubai? Bagi saya lah, ini is a waste of time lah. Ya, completely. It's a waste of time. Dan saya lebih tertarik kenapa benda ni boleh jadi cerita dan boleh jadi berita. Sedangkan sesiapa yang boleh baca angka di Parlimen dan spend 5 minit untuk memikirkan cerita ni, akan sedar bahawa cerita ni tak masuk akal. Ya. Tak masuk akal kerana macam KJ katakan,
Sarawak perlu mengatakan bahawa kita nak keluar, tak nak sokong Anwar Ibrahim, barulah ada sikit kemungkinan untuk ia berlaku. Ya. Dan kita tahu kenapa Sarawak nak buat, takkan berlaku. Sarawak takkan buat. Kemudian kita juga tahu bahawa kalau nak kata ada ahli-ahli parlimen yang tak puas hati, yang tidak selesa, kalau ada pun, dan ni benda yang semua orang bercakap, adalah di kalangan ahli-ahli parlimen dalam UMNO. Kenapa parti-parti lain nak kena ikut? Saya tak nampak kenapa parti mana-mana parti Pakatan Harapan akan buat benda yang sama. Jadi kalau dalam keadaan ada 148 campur dengan 5 orang yang sokong PM sebelum ini, belum lagi campur 7 ni, dah 153. 152, 153, lebih 150 lah. So untuk jatuh kurang daripada 112 majoriti, perlukan satu gelombang yang tak realistik dia akan datang daripada mana. Jadi saya rasa macam lebih tertarik memikirkan, adakah perlu diwujudkan cerita langkah Dubai ni kerana kedua-dua kerajaan dan pembangkang, kedua-dua tim kerajaan Madani dengan tim Perikatan Nasional memerlukan cerita politik untuk kekal relevan. Adakah dengan cerita cakap tentang padu, cakap tentang penyelarasan subsidi, bercakap tentang hal-hal polisi dasar yang ada kena-mengena dengan rakyat, adakah isu-isu itu tidak cukup hangat untuk kehidupan politik mereka sehingga kan mereka perlu mewujudkan cerita yang tak masuk akal, yang bagi orang cakap-cakap supaya mereka rasa diri mereka relevan dalam dunia politik ni. So adakah Syara bermaksud bahawa kita tak pasti siapa yang mewujudkan cerita ni dulu, tapi dua-dua pihak mengiyakan cerita ni walaupun, sebab best lah. Sebab best. Dia orang perlukan cerita ni. Tak ada kerja lain. Tak ada kerja lain. Sebab macam KJ dia buat langkah Dubai. Dia takut langkah Dubai. Yes. So JCOM yang mulakan cerita ni lah. Kalau kita tengok kronologinya. Dalam istilah politik barat disebut wag the dog. Wag the dog. Adakah ini wag the dog? Explain sikit Bobby wag ni apa? Bila ekor tu apa? Dia bergerak. Pembandulan. Okay. So sama ada anjing itu wag dia punya dog ataupun ni wag dia punya dog. Sama ada anjing tu wag dia punya ekor ataupun ekor tu wag anjing dia. Wag the dog maksudnya bila satu isu dicetuskan untuk mainkan keadaan dan isu tu sebenarnya tak wujud ataupun tak penting pun. Ya, saya rasa itu yang sedang berlaku dan maksud saya dan poin saya adalah nampak kedua-dua belah pihak seronok bila cerita ni wujud. Walaupun realitinya tidak ada. Okay, so kerana JCOM yang mulakan. Dan saya nak tanya lagi je pandangan KJ sebagai sebuah entiti kerajaan. Kalau betul pun ada desas-desus berang langkah lah, perlu atau tidak sebuah entiti kerajaan mengesahkan perkara ini, seolah-olah mengesahkan perkara ini. Pada masa yang sama you cakap tentang kita perlukan kerajaan yang stabil, kita perlukan pelabur masuk, sokonglah kerajaan sekarang kerana ini kerajaan yang di-Pertuan Agong, macam-macam lah digunakan. Tapi entiti kerajaan sendiri yang mengesahkan satu berita, satu kabar angin yang tak ada bukti pun. Dan apa yang akan memberi apa kesannya kepada persepsi pelabur, apa kesannya pada image luar kita apabila diplomat-diplomat membaca berita ni. Sebab ini bukan datang daripada cyber trooper. Kalau hanya datang daripada cyber trooper Perikatan Nasional dan don't care lah, tapi datang daripada entiti kerajaan. Syarif, beginilah, saya rasa mungkin ada sedikit kebenaran sebab kita tak boleh tolak terus kemungkinan bahawa, bukan hanya kemungkinan, tetapi yang kita tahu usaha yang berterusan daripada pihak pembangkang, pihak Perikatan Nasional untuk tumbangkan kerajaan. Sure. Saya rasa itu open secret. Open secret lah. Bukan secret pun, dia orang sendiri cakap nak buat. Bukan secret. Tapi why do you have to give legitimacy to something that cannot happen? Is my point. Tak boleh berlaku. Bukanlah saya kata tak boleh berlaku, anything is possible, tapi realistically cannot happen. So why do you give it legitimacy? Sebab itu memberi, macam Syarif kata, itu memberi modal politik kepada kerajaan juga. Sebab kerajaan nak serang Perikatan Nasional. Perikatan Nasional dah lah tak cakap pasal polisi, tak reti cakap pasal polisi. So dia macam tunggul je kat situ. So dia kena serang on something lah. Langkah Dubai. So dia entam kata ini menggugatkan kestabilan ekonomi, menggugatkan kestabilan politik. So saya rasa kalau Perikatan Nasional terus
mengiyakan usaha untuk menjatuhkan kerajaan, dari semasa ke semasa akan berlaku usaha daripada pihak PHBN untuk hentam mereka, especially bila ada cuti. Saya rasa saya rasa ia ada satu, yalah, walaupun saya rasa kesal dengan keadaan macam ni, saya rasa ia juga satu strategi politik, kalau betul bacaan kita KJ, satu strategi politik yang baik dan pandai oleh Pakatan Harapan, oleh kerajaan. Seperti mana KJ katakan tadi dan saya cuba gambarkan awal tadi, ia sebenarnya serve the government. I don't It know. serves the, Sebab kalau kita tanya rakyat biasa, mereka pun macam rasa boring. Saya rasa kita cakap pasal langkah Dubai ni, kita pun rasa makin paloi, makin bodoh. I mean, I feel my IQ dropping talking about this. Yeah, true. Yeah. The point saya KJ lah, ia membolehkan kerajaan, I'm just finishing your line of thought which I think is absolutely correct, membolehkan kerajaan berada dalam keadaan siege mentality. This was a term you coined more than a decade ago. Siege mentality ni adalah satu mentality mana kita rasa kita diserang dan kita nak satu dunia rasa aku diserang ni, tolong pertahankan. Dan dia memberikan satu fokus kepada lawan itu. So jadi instead of looking at me and assessing me untuk memberikan satu skor kepada saya sebagai kerajaan, ada yang baik, ada yang tak baik, saya alihkan fokus itu kepada yang jahat tu. Yang jahat ni siapa? Yang cuba jatuhkan rumah ni. Jadi cerita politik dan cerita perbualan rakyat adalah berkenaan dengan si jahat itu. Yeah. Yang si jahat ni pula cakap, kita tak jahat, memang kita kena jatuhkan rumah ni, kita kena jatuhkan kerajaan sebab kerajaan ni buruk. So apa yang berlaku adalah tak ada siapa yang betul-betul akan fokus tentang buruk baik prestasi kerajaan. Sepatutnya itu yang menjadi percakapan dan perbualan. Tapi saya rasa up to a point lah. Up to a point. Sebab rakyat pun nampak benda ni. So nanti dalam segmen akan datang kita akan bincang sikit tentang padu. Nak kata rakyat tak bincang benda lain, saya rasa tak setuju. Sebab macam padu ni agak panas. Kan? Tak padu sangat. Tak padu sangat. Nanti kita bincang lah soal padu ni. Tapi saya rasa kalau kita nak cakap ini dapat mengalihkan pandangan dan perhatian rakyat daripada benda-benda lain, tidaklah sepenuhnya benar. Dan saya rasa kita dah sampai ke penghujung cerita langkah Dubai ni. Orang pun tak nak dengar sangat. Saya harap macam tu lagi je. Saya takut nanti kan 2 minggu hidup lagi cerita ni. Sultan Johor pun dah cakap bahawa dia tak akan terima mengadap siapa-siapa. So ini menutup ruang untuk siapa-siapa yang ingat dengan peralihan yang Tuan Agong, akan ada peralihan kerajaan. Yang Tuan Agong yang sedia ada pun tidak akan layan apa-apa. Yang Berhormat Saudara Tuan Hassan Karim, Ahli Parlimen Pasir Gudang pun telah keluarkan kenyataan yang bagus hari ini. Dia kata selepas ini kalau ada apa-apa nak tunjuk sokongan, buat dekat Parlimen. Saya rasa long term kita kena pergi ke Parlimen lah. Sebab kalau kita nak bergantung kepada usaha, ya walaupun saya terlibat dulu dalam keadaan tertentu pada tahun 2020, tapi saya rasa untuk kita mengelak istana digunakan bagi tujuan untuk menukar kerajaan dan sebagainya dan meletakkan Yang di-Pertuan Agong dalam keadaan yang agak sukar. Sebab akhirnya Yang di-Pertuan Agong yang lantik Perdana Menteri. Tetapi untuk melantik Perdana Menteri, kena tengok siapa yang ada keyakinan, majoriti keyakinan dalam Dewan Rakyat. Dan yang paling telus cara dia adalah untuk tengok di Dewan Rakyat lah. Di Dewan Rakyat. Ya, walaupun mungkin akan ada orang yang kata susah untuk proses. Memang susah sebab urusan Dewan Rakyat itu dikawal oleh Yang di-Pertua. Yang di-Pertua adalah orang yang dilantik oleh kerajaan semasa, dan biasanya Yang di-Pertua walaupun dari teorinya dia berkecuali, tetapi dia agak memihaklah kepada kerajaan semasa, government of the day. So mungkin boleh ada sedikit perubahan dari segi urusan dan juga peraturan Parlimen Dewan Rakyat untuk memudahkan sesiapa saja untuk membentangkan usul kepercayaan ataupun usul ketidakpercayaan kepada Perdana Menteri dalam keadaan-keadaan tertentu, supaya kita dapat elakkan usul yang frivolous, yang remeh, tetapi dalam keadaan yang betul-betul ada masalah sokongan kepada Perdana Menteri boleh dibentangkan dan boleh dibuktikan dalam Dewan secara bebas dan tanpa mengikat mana-mana ahli parlimen dari segi whip parti dia. Untuk menutup cerita ni KJ, tadi kita kritik sikit ataupun lebih kritis terhadap bagaimana ia membantu kedudukan politik sebenarnya pihak kerajaan. Tapi KJ, kita alang-alang spekulate ni, apakah rasional Perikatan Nasional KJ rasa tak habis-habis mainkan cerita ni?
Kenapa saya tanya begitu? Kerana nombor satu, macam kita dah establish tadi, kita tak rasa penggulingan ini boleh berlaku pun. So kenapa dia buang masa bercakap? Nombor dua ialah, dah lah dia buang masa bercakap, orang duk salahkan dia tentang langkah Dubai yang kita pun tak tahu betul atau tak betul, dan kita yakin sebenarnya tak boleh mencapai apa-apa. Tapi dia pun mengiyakan. Jadi walaupun JCOM yang mula coin terma ini, tetapi kita tengok MB Sanusi, Datuk Seri Sanusi Makno, Menteri Besar Kedah, baru-baru ini mengatakan kita dah cukup SD, hanya tunggu masa saja. Jadi mereka menidakkan, pada masa yang sama mengiyakan, jadi tak konsisten. Dan memang mahulah, mereka mahu, dan kita lihat cyber trooper mereka di media sosial memang kononnya nak tunjuk bahawa mereka tahu sesuatu akan berlaku, sedangkan kita tahu tak akan berlaku. Tak tahu, mungkin ada di kalangan ahli-ahli parlimen tertentu yang memberi harapan. Sama ada harapan tu mereka. Sama ada harapan tu harapan betul ke, harapan palsu ke. Mungkin ada ahli-ahli parlimen yang kecewa, ahli-ahli parlimen yang kata betul lah, aku pun tak puas hati dengan PMX semua ni. Kan, political talk. Dan daripada percakapan itu akan tercetusnya idea untuk mengguling kerajaan. Dia ni dah tak puas hati, dia ni dah tak suka. Kan, cerita ni mungkin wujud, Syaril, ini spekulasi lah sebab kita nak tutupkan topik ini. Cerita ni mula selepas rombakan kabinet. Kalau Syaril perasan, rombakan kabinet berlaku, Jemaah Menteri berlaku. Ada yang kata sosok-sosok tertentu dalam UMNO tak puas hati. Dan kalau Syaril perasan, dalam cerita, salah satu daripada naratif langkah Dubai ni adalah salah seorang daripada pemimpin kanan UMNO ni diutarakan sebagai bakal Perdana Menteri ke-11 kan. Disebabkan ialah apa yang telah berlaku dalam rombakan Jemaah Menteri. So mungkin daripada itu, dan saya rasa there's no smoke without fire. Walaupun fire itu tidaklah besar sangat ataupun serius, tapi mesti ada orang yang mencetuskan benda ni. There's no smoke without fire, but there's no it's a match lah, ataupun lighter ya. Dia bukan bonfire. Bukan bonfire. So anyway, saya berpendapat, tak tahulah Syaril setuju ke tidak, tapi kami di Keluar Sekejap, kita harap bahawa cerita penggulingan ini dapat dihentikan. Sebab apa? Sebab kita, macam kita sebutkan tadi dalam segmen pertama, tahun 2024 ni tahun yang penting. Tahun di mana kita nak melihat pelaksanaan daripada kerajaan, nak melihat Malaysia muncul daripada masalah dunia, geopolitik dan juga cabaran ekonomi dan sebagainya. I think the last thing that we need is instability in the Malaysian government. Dan saya sebut secara peribadi, Syaril, I didn't work hard during the pandemic sebagai Menteri Kesihatan dan Menteri yang bertanggungjawab terhadap usaha untuk keluarkan kita daripada COVID, for us to have a good recovery then, and for us to be plunged into more political uncertainty, regardless of what I think of the government. And I don't think ini tahun yang terbaik untuk berita-berita antarabangsa menceritakan tentang Malaysia, cerita tentang langkah Dubai. That is not what we need at the start of 2024. Okay. Take a break before we come back to topik seterusnya. Selamat kembali ke episod ke-76, episod pertama pada tahun 2024, Keluar Sekejap, yang dibawa khas oleh Vida Zero Calories Sugar Colouring. Kalau nak cari minuman tanpa kalori, gula dan pewarna yang halal, yang diinspirasikan oleh R&D daripada Jepun, belilah minuman Vida. Syaril, mungkin kita masih lagi slow minggu yang pertama pada tahun 2024 ni, atau minggu kedua, masih lagi tidak ada banyak perkembangan domestik yang boleh diceritakan ataupun dibicarakan di Keluar Sekejap. Kecuali satu inisiatif yang telah pun dilancarkan ataupun diluncurkan pada 2 hari bulan Januari oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Saya baca satu tweet lah di media sosial yang mengatakan bahawa perkataan peluncuran tu pun salah.
Kena check Bobby kita punya resident DBP expert. Kena check. Sebab katanya peluncuran itu adalah bahasa Indonesia. Pelancaran adalah bahasa Malaysia. So itu pun sudah mula menjadi pertikaian. Jadi kita kalau keluar sekejap kita nak memperkasakan bahasa kebangsaan, maka pelancaran adalah istilah yang sepatutnya. Tapi hujah balas akan mengatakan bahawa bahasa ni adalah kepunyaan Nusantara dan dia sebenarnya tidak ada sempadan nation state yang diimpos oleh penjajah terdahulu. Sebab sebelum kedatangan Belanda, kedatangan Portugis, kedatangan Inggeris dan sebagainya, ini semua kepulauan Nusantara. Ya, memang wujud beberapa centers of power, tetapi lebih kepada itulah. Tapi kalau begitu, apa yang akan menghalang kita menggunakan istilah bahasa Indonesia? Bisa, Pak. Bisa. Kapan ke Indonesia? Mungkin 1 minggu lagi, Pak. Oh, okey. 1 minggu lagi. Okay. Kita ke Jatim mungkin. Mana? Jatim, Jawa Timur. Oh, Jawa Timur. Okay, Jawa Timur. Yeah, okay. By the way, I enjoyed your... Oh yeah. Let's talk about that in the next session. Okay, sure. Boleh balik ke Malaysia dulu. Perancangan biasa. Okay, perancangan biasa. Okay. Pada 2 hari bulan Januari, dilancarkan, saya pun setuju, saya tak suka perkataan peluncuran ni, pelancaran, dilancarkan, tapi yang menarik ni Syaril, masih lagi tentang bahasa ni, UMNO pun dah mula Wewenang. Dah peluncuran semua. So UMNO bastion nasionalis Melayu ni dah jadi Indonesia dah. Anyway, pelancaran PADU. PADU ni pengkalan data utama oleh PMX. PADU ini adalah satu pengkalan data yang dibangunkan oleh kerajaan. Dia punya quarterback ni dalam istilah sukan Amerika Syarikat adalah orang yang penting lah, yang playmaker dia adalah Kementerian Ekonomi, tidak lain tidak bukan Yang Berhormat Saudara Rafizi Ramli, dan dibantu secara kolaborasi oleh Jabatan Perangkaan DOSM dan juga Unit Pemodenan Tadbir dan Perancangan Pengurusan Malaysia ataupun MAMPU. Basically dalam kalau kita nak pakai explainer lah, dalam kerajaan ini ada banyak pengkalan maklumat. Ada pengkalan maklumat di LHDN, ada pengkalan maklumat di Kementerian Kesihatan Malaysia, ada pengkalan maklumat di Jabatan Kebajikan Malaysia. Basically banyak agensi dan banyak kementerian ada pengkalan maklumat yang berbeza-beza yang melibatkan orang yang sama. Jadi Bobby pun ada dalam maklumat LHDN, dia pun ada dalam maklumat Jabatan Kebajikan, tak tahulah Bobby kan pernah minta ke tak. So usaha PADU ini adalah untuk mencantumkan semua maklumat ini supaya polisi kerajaan boleh lebih tepat, lebih accurate. Betul tak cara saya punya explainer tu? Betul. So dia ambil maklumat tentang rakyat Malaysia daripada semua agensi dan dia masukkan dalam satu pengkalan maklumat saja, dan dia akan tahu okey, dia ni layak terima subsidi ke tidak. Selama ni dia dapat subsidi, tapi kalau kita ambil maklumat daripada semua pihak yang kita ada maklumat ni, semua agensi ada maklumat tentang Bobby ni, dia tidak layak untuk mendapat subsidi lagi. Apa yang KJ jelaskan itulah teori dia. Adakah itu berlaku KJ? So bila dilancarkan pada 2 hari bulan Januari, PADU ini dilancarkan buat kali pertama dan diberikan masa selama 3 bulan untuk daftar dan kemaskini. Ya, penting. Saya bagi pihak kerajaan merayu kepada pendengar dan penonton keluar sekejap untuk daftar di PADU, khususnya untuk membantu kerajaan dalam beberapa kes penggunaan PADU, use case PADU. Use case PADU pertama adalah untuk melaksanakan subsidi bersasar. Ya. Subsidi yang subsidi bersasar? Rasionalisasi subsidi. Targeted subsidi. Sebab kita tak nak bagi subsidi bukal. Takkan orang yang kaya yang pakai kereta jenama yang mewah dapat RON 95 pada kadar ataupun harga yang disubsidikan, patut dia bayar harga pasaran. Ini tujuan dia lah. So bila dilancarkan, ada beberapa perkara yang telah pun dikenal pasti. Contoh, Syaril? Contohnya ialah
kemungkinan bahawa data yang sepatutnya boleh diambil oleh Padu daripada agensi-agensi lain sedia ada tidak pun dimasukkan dalam pangkalan data Padu itu. Kerana kalau betul ia mengambil data daripada LHDN, dia mengambil data daripada mungkin DOSM, daripada agensi-agensi lain, sepatutnya data itu sekian-sekian, tetapi kita dah membaca beberapa kes di mana melihat data itu tidak pun sama. Malah JPN sendiri, Jabatan Pendaftaran Negara, mungkin status berkahwin dan sebagainya, kahwin ataupun tidak kahwin patutnya dah ada. Kalau bukan Islam lah kan, is inside JPN, tetapi tidak sama dengan data yang ada dalam Padu. Jadi itu satu persoalan besar kerana macam KJ katakan, yang diwar-warkan sebelum ini, yang membuatkan Padu ni sangat-sangat Padu, dan Padu ni special, dan Padu ni bukan DOSM yang biasa, ialah kononnya dia ambil data daripada agensi-agensi yang sedia ada, dan dia pusatkan, dia consolidate, dan semua itu ada dalam satu tempat saja kerana ia memudahkan subsidi ataupun apa saja use case lepas ini. Tetapi dah beberapa contoh bahawa perkara itu tidak berlaku. Dan bila ditanya, jawapannya ialah kita tidak ada akta lagi untuk memaksa agensi-agensi itu, yang saya faham lah, sebab itu belum lengkap. Jadi menimbulkan salah satu persoalan besar ialah, then why did we launch Padu if Padu couldn't deliver on the biggest promise it had? Ya. Ini adalah mungkin kaitan dengan akta, sebab sekarang ni kalau kita baca salah satu daripada kritikan yang dikeluarkan adalah memang PDPA ataupun akta yang melindungi data peribadi, dia tak terpakai kepada kerajaan. Ya, jadi dijawab oleh Rafizi bahawa akta-akta yang sedia ada yang melibatkan agensi-agensi yang mengumpul data itu mencukupi untuk melindungi data peribadi rakyat Malaysia, sebab PDPA hanya terpakai kepada swasta saja. Dia tak terpakai kepada kerajaan negeri ataupun kerajaan persekutuan. Cuma bila akta itu dia tidak disatukan, maka setiap agensi mestilah bagi kebenaran untuk perkongsian data. Jadi disebut bahawa akan wujud akta induk, akta omnibus, yang mana tak perlu agensi A, B, C bagi kebenaran untuk integrasi data. Maka kalau semua agensi dah setuju dengan akta induk ataupun akta omnibus ini, maka Padu boleh tarik saja data daripada semua agensi kerajaan untuk memudahkan. Dan mungkin itulah yang akan membolehkan semua maklumat ini dipopulate ataupun diisi tanpa dikemaskinikan. Tapi argumen Rafizi adalah disambil kita menunggu akta induk ataupun akta omnibus itu diluluskan oleh Parlimen, apa salahnya kalau kita melancarkan Padu dan rakyat Malaysia mengisi dan mengemaskini data yang mungkin tidak latest ataupun tidak terkini dalam pengkalan maklumat Padu yang sedia ada. Masalahnya KJ, untuk menjawab soalan apa masalahnya, apa salahnya kita minta rakyat mengisi, mengemaskini, tak salah segala-galanya, tetapi ia akan menyebabkan kalau rakyat mengisi satu data yang tepat ataupun tidak tepat, kita tidak tahu. Dan kerajaan tidak akan tahu secara mutlak, secara tuntas, whether apa yang saya isi katakan pendapatan. Dan by the way, your first use case adalah soal subsidi. Ya, betul. Untuk mereka yang kurang beretika, mungkin ada insentif untuk understate income, untuk mengurangkan data pendapatan, untuk membolehkan layak subsidi. Apakah jaminan bahawa kerajaan akan boleh tahu bahawa angka yang diisi itu adalah angka yang palsu? Caranya adalah mengambil data mungkin dari LHDN. Kalau dah nak ambil data dari LHDN, buat apa suruh orang isi? So ada data-data tertentu memang tak payah suruh orang isi. Patutnya diambil oleh agensi yang sedia ada, dan itu saja satu-satunya source of truth for certain data, terutamanya income data. Kalau saya sebagai rakyat melihat data pendapatan itu kata ni tak betul, ni salah, saya boleh komplain, saya boleh report, saya boleh cabar. Tapi nak suruh saya isi, what is the point of I isi my own income data? Because you are supposed to be the government yang decide what is my actual income, so that I, sepatutnya the reported income is ready with LHDN. So apa yang saya maksudkan, mungkin akan ada orang yang hari ini terima bantuan tunai rahmah BTR, yang bila dia tengok
perlu dikemas kini, dia tak akan masuk dia punya non-taxable income. Exactly, ya. Sebab dia nak terus layak untuk layak. terima BTR dan akan wujud apa yang dikenali dalam statistik sebagai inclusion error. Inclusion error, ya. Maksudnya kesilapan untuk masukkan mereka yang tak layak tapi terus dimasukkan dalam pengkalan maklumat yang melayakkan mereka mendapat sesuatu bantuan. Ya. Jadi itu jawapan saya kepada that's the problem. Jika segala-galanya pasal padu ni ataupun sebahagian besar daripada padu ni adalah untuk suruh rakyat mengisi sendiri, bukannya salah dari segi prinsip, tidak, tetapi ia tidak mencapai matlamat yang digembar-gemburkan sebelum ini. Terutamanya berkenaan dengan data pendapatan. Ya. Okey, yang kedua adalah saya rasa benda ni mungkin dah diperbetulkan, tetapi ada juga kebimbangan sebab dengan nombor IC dia boleh daftar untuk orang lain pada awalnya. Ya, jadi ada juga cabaran ataupun masalah kedua, soal the integrity of the login dan juga the data itself lah. Ya. So saya rasa kritikan berkenaan dengan padu ni dah banyak, dan kalau kita tengok perbincangan di media sosial pun banyak benda yang telah pun dibangkitkan secara detail oleh mereka yang pakar dalam bidang pembangunan software dan sebagainya. Tetapi saya nak bagi benefit of the doubt lah, Syaril, sebab saya pun terlibat dulu dalam melancarkan beberapa aplikasi dan sebagainya sewaktu COVID, dan memang it's not something that is easy dan kita pun berdepan dengan pelbagai cabaran dahulu. Saya rasa padu ni dari segi matlamat dia untuk memastikan bahawa kita ada pengkalan maklumat yang berpusat, yang tidak bertindih, untuk membolehkan kerajaan menyampaikan bantuan dengan lebih tepat, untuk memastikan bahawa kita dapat bantu rakyat Malaysia dengan relevan, dengan policy tools ataupun alat-alat dasar yang relevan. Saya rasa padu is too important to fail dan kita perlu bagi benefit of the doubt. Jadi soalan saya, Syaril, apa patut dibuat oleh kerajaan sekarang ni untuk memastikan bahawa jumlah yang akan berdaftar untuk padu ni adalah jumlah yang besar? Sebab kalau setakat ni saya rasa mungkin tak sampai 1 juta jumlah yang telah pun daftar, dan kita perlu ada population wide adoption of padu. Kalau tak, bulan Mac tak lama lagi nanti, macam mana kita nak jimatkan perbelanjaan subsidi ni? Subsidi bil kita tinggi, dan salah satu panacea ataupun cara nak selesaikan adalah padu. Dan kita nak melihat bahawa jumlah yang berdaftar dengan padu ni meningkat. Itu yang pertama. Yang kedua, bagaimana kita dapat pastikan bahawa padu ni adalah equitable kepada mereka yang mungkin tidak ada kemudahan untuk daftar ataupun pengetahuan untuk berdaftar. This whole offline online business, saya masih lagi ingat waktu COVID, pendaftaran MySejahtera dan sebagainya, dia sebenarnya memerlukan usaha daripada government nationwide. Dia bukan hanya Kementerian Ekonomi, dia bukan hanya mampu, dia bukan hanya DOSM saja, tetapi jentera kerajaan, termasuklah JCOM tadi tu. JCOM sepatutnya jangan cakap pasal langkah Dubai, tapi menggerakkan jentera JCOM di bawah, di lapangan, untuk mewujudkan kaunter-kaunter padu ni dan mendaftarkan untuk pakcik, makcik, untuk aunty, uncle semua yang mungkin tak tahu apa benda padu ni. Saya pun sependapat dengan KJ, iaitu kita nak tengok padu ni berjaya, dan sebarang kritikan yang dibuat di KS ataupun di mana-mana di luar ialah kritikan yang saya harap dianggap kritikan membina untuk melihat ia berjaya, bukan untuk memperlekehkan usaha yang saya anggap agak baik dan murni ini. Cuma ia bermula, bagaimana nak menjawab soalan KJ, nak memastikan orang mendaftar dan sebagainya, saya rasa ia bermula dengan menerima kritikan dengan baik. Kerana saya minta maaf KJ, saya lihat Menteri Ekonomi Rafizi dalam respon kepada kritikan tu seolah-olah memperlekehkan orang yang bertanya. Dan nada yang diambil macam yang tanya tu tak berapa pandai lah. Ataupun yang mempersoalkan, tadi kita dah cakap tentang login staff, kita cakap tentang data yang belum lagi diambil, ada juga soal pertikaian tentang privacy. Ada saya anggap ada 3 isu lah. Seolah-olah siapa yang tanya contoh pasal privacy tu macam tak baca undang-undang, tak tahu membezakan antara akta yang bawah kerajaan dengan akta yang bukan bawah kerajaan, ataupun aktiviti pengambilan data oleh syarikat swasta dan sebagainya. Saya rasa nada sebegitu tidak membantu. Yeah. Dan saya nak tanya juga
pengalaman KJ sebagai Menteri Kesihatan ataupun menteri yang bertanggungjawab tentang vaksin pada satu ketika dulu, di mana saya yakin ada kadang-kadang soalan-soalan yang dilemparkan terhadap vaksin dan juga MySejahtera dan sebagainya yang mungkin KJ rimas lah, mengambil bahasa yang mudah, rimas. Ada sekali KJ pernah mengakui you lost your cool, tapi I don't think you lost your cool that early. And I think you realise immediately that you lost your cool. And that was the exception to the rule lah. Bukannya satu keadaan di mana sentiasa sesiapa yang tanya soalan yang leceh sikit, rimas sikit, KJ dah terus marah ataupun merasa seolah-olah mempertikaikan kebijaksanaan individu yang bertanya itu. Saya rasa jawapan ni kena constant lah. Kena constant. Dan kita tak boleh anggap bahawa bila kita dah jawab sekali, semua orang faham dan semua orang terima. Dan kita tidak boleh rasa letih ataupun jemu dengan usaha untuk menjawab benda yang sama berulang kali. Sebab bila datang kepada data peribadi ni, orang sensitif. Sebab ini maklumat peribadi saya. Dan dengan wujudnya pelbagai scam, panggilan dan sebagainya, saya nak jelaskan bahawa sampai hari ni tidak pernah ada data leak daripada MySejahtera, tapi tuduhan tersebut berulang kali, sampai hari ni berulang kali berlaku. Bahawa pernah berlaku kebocoran maklumat data melalui MySejahtera dan sebagainya. Dan saya telah rujuk sekali lagi, saya cek dengan KKM sama ada berlaku data leak ke tidak, tak pernah berlaku. Dan memang ada governance ataupun tata kelola yang sangat ketat untuk memastikan bahawa maklumat peribadi tak pernah dibocorkan. Tetapi sampai hari ni ada tuduhan tersebut. Tapi kena reassure lah. Kena reassure. Dan kita tidak boleh memuaskan 100% daripada rakyat Malaysia. Ada yang tidak akan terlibat dalam padu pun. Jadi kerajaan sekarang ni kena memikirkan, kalau orang itu tak nak terlibat dalam padu, bagaimana kita nak menyampaikan bantuan kepada mereka. Sebab kalau kerajaan mensyaratkan, contohnya wajib untuk daftar dalam padu untuk mendapat bantuan daripada kerajaan, saya rasa mungkin itu tidak adil lah. Especially now. Maybe open to legal challenge? Yes, maybe. Legal challenge, open to legal challenge. Jadi kerajaan walaupun nak menjayakan padu, dan saya juga sokong supaya padu dijayakan, mesti memikirkan plan B, iaitu bagi mereka yang masih lagi ada keraguan, nak tengok dulu. Kita tolak ke tepi lah conspiracy theories yang sampai akhir tak akan percaya kepada padu ni. Macamlah dia tak percaya kepada vaksin. Tetapi sebahagian besar daripada rakyat, kita kena terima hakikat bahawa mereka on the fence. Mereka kata, saya nak tengok dulu. Saya nak wait and see. Mungkin March ni saya rasa terlalu awal untuk saya sign up untuk padu. Sebab saya pun tak tahu padu ni akan diguna untuk apa. Maklumat ini akan diguna untuk apa. Tapi bila dia tengok, okey, jiran saya, Mr. Lee telah dapat BTR dengan mudah disebabkan pengesahan yang berlaku daripada padu, dan selepas subsidi mungkin ada servis-servis lain yang akan dikeluarkan oleh padu, mereka akan juga turut terlibat. Macam dulu MySejahtera, awalnya mungkin ada keraguan, tetapi last bila semua dapat dia punya appointment vaksin daripada MySejahtera, semua buat daripada MySejahtera. So rakyat nak melihat use case ataupun penggunaan itu berfaedah, memberi sesuatu kepada mereka dan mudah. Dan saya rasa mungkin nasihat dan kata-kata semangat saya kepada Rafizi is don't give up, tapi be open to criticism. Jawab, jangan tak jawab. Saya tahu Rafizi dah jawab, tapi jangan jemu untuk jawab lah. Kena, kalau terpaksa berulang kali jawab benda yang sama pun buat, sebab ini adalah soal kepercayaan. Trust is important. And mungkin dengan rendah hati saya juga mencadangkan, bila menjawab tu nada tu okey sikit kot berbanding dengan nada-nada tertentu lah. Dan saya rasa benda ni penting kerana Rafizi adalah individu yang kalau dia nak buat, he can be really convincing. Tapi I don't know why he's choosing to be abrasive, kalau saya boleh gunakan istilah tu lah. Macam nak mempertikaikan kebijaksanaan orang lain, nadanya begitu. Dan satu lagi cadangan untuk melengkapkan apa yang KJ tanyakan tadi, bagaimana menambah angka mereka yang mendaftar. Salah satunya ialah mungkin use case yang digembar-gemburkan mesti lebih daripada subsidi. Kerana kalau sekarang ni dalam minda orang adalah untuk dapat subsidi, jadi mereka yang dalam golongan yang sah-sah M40 dan juga T20, dia tak daftar mungkin lah, tak ada insentif untuk daftar lah. Sebab selama ni pun dia tak dapat bantuan, dia pun tak cuba nak dapat bantuan. Jadi dia kata, buat apa I buat padu ni. Tetapi mungkin kalau boleh berikan pembutiran
kenapa rakyat tak kira kedudukan pendapatan mereka akan mendapat manfaat melalui padu ni, mereka pun boleh lebih segera mendaftar. So sebagai contoh Syaril, saya nak tengok lebih banyak lagi video dan juga infografik yang menunjukkan kes-kes penggunaan padu yang lebih daripada subsidi. Sebagai contoh, macam Syaril kata, betul lah, kalau dari segi use case untuk subsidi ni, mungkin golongan yang sebelum ini dikenali sebagai M40 dengan T20 ni tak peduli. So dia kata tak ada insentif untuk saya daftar untuk padu pun sebab selama ni saya tak terima apa bantuan. Tapi kalau contoh boleh ditunjukkan bahawa dengan adanya padu, kalau anda duduk di kawasan-kawasan tertentu, perkhidmatan PBT sebagai contoh akan jadi lebih licin, lebih kesat, lebih cepat, lebih berkesan. Itu insentif. Dia akan tahu saya duduk di mana dan dia akan tolak kepada saya, dia akan push sebab selepas ini padu akan buka API dengan semua agensi-agensi kerajaan dan dia akan sediakan semua perkhidmatan melalui padu. So dia tahu, okay, Bobby duduk di alamat tertentu, dia ni ada kereta tertentu, mungkin dia minat untuk dapat perkhidmatan kerajaan yang disediakan oleh PBT ataupun oleh agensi kerajaan tertentu. So barulah rakyat melihat. Saya pun tak boleh fikirkan banyak semua use case, tapi saya percaya GovTech dan juga mereka yang terlibat dalam pembangunan padu ni dah fikir antara use case scenario dan kes-kes penggunaan padu ni boleh ditunjukkan secara mudah kepada rakyat. Barulah rakyat kata, okay, kalau saya daftar untuk padu ni, saya faham apa faedah dia. Okay. Right. Okey, kita break seketika dan kita kembali dengan segmen yang terakhir. Mungkin kita cakap sikit tentang dunia. Okey. Selamat kembali ke Keluar Sekejap. KJ tadi, see, you're so much better at this advertising stuff. Yeah. This radio stuff really happen. Saya cuba satu lagi, original citrus. Saya cuba minty lime. Sekejap It's good. Bukan kalau betul-betul lah, zero calorie sugar coloring ni guilt free. Guilt free because dia manis dia agak ketara. Sebab 2023 tahun air kosong bagi saya lah. Okay. Jadi ini mungkin alternatif. Ini memberi kegembiraan sewaktu minum. Sebab selama 1 tahun saya minum air kosong. So saya rasa boring minum. Saya rasa Vida ni memberikan alternatif kepada mereka yang mungkin lebih ketagih ataupun biasa dengan minuman soda, minuman manis yang lain. Kalau belum lagi bersedia untuk pindah 100% kepada air masak ataupun air putih saja, bolehlah gunakan Vida. Ini adalah Vida Zero, di mana pelbagai perisa yang tiada gula, tiada kalori, tiada pewarna. Syaril, saya nak ungkit sikit apa yang Syaril sebutkan tadi. Kenapa orang cakap air putih? Why do you say air putih? Air kosong, air pasap? Actually I don't faham lah air kosong. But why air putih? It's a Malay colloquial. But there's no colour. There's no colour. Colour subject. But it's Bobby, kenapa air putih? Tapi memang betul kan, orang sebut air putih. Air putih. Kalau zaman-zaman dulu lah, dia sky juice. Sky juice is only Malaysian kan? It's only Malaysian. KJ, you go to any other country, it's sky juice. Do you know there's another term yang English term yang orang Malaysia saja pakai selain daripada sky juice? What is it? Air flown. Air flown? You know, like some steaks are air flown, some food is air flown. How else would you fly it if not through the air? But they call it air flown. Air flown. Air flown. I don't think you see air flown in, I could be wrong, but I don't see any air flown words outside Malaysia and Singapore. Ada satu lagi istilah bahasa Inggeris yang Malaysian saja pakai. Cash money. Cash money. That's another one. Outstation. Oh, you pernah dengar ada orang dekat mana-mana lah. I'm outstation. No. Outstation. Outstation mungkin Malaysian Bobby kena kumpulkan lah untuk DBP. Sky Juice, air flown dan outstation adalah cash money. cash money. Although cash money saya rasa di
Asia India Selatan kot, India, India kot Kashmani. ada digunakan juga. Contoh 3 istilah bahasa Inggeris yang sebenarnya lokal. Ya. Cakap pasal Asia Selatan, Syaril. Mungkin kita nak memberi fokus Bangladesh kepada elections. Bangladesh elections, Indian elections. Pilihan raya mana yang Syaril paling excited? Oh, saya Indonesia lah. Pak, saya Okay. saya sudah ke Ya. Ceritakan sikit tentang Indonesia. semalam tak tahu KJ sempat tengok debat ke tidak. Debat yang ketiga. Ya, siapa menang? Saya rasa Ganjar kalau tak menang pun agak menyinar. Agak best. Agak best. Jadi semalam punya topik berkenaan geopolitik, pertahanan dan juga hubungan antarabangsa mungkin. Jadi setiap debat yang disusun oleh KPU, dia punya SPR, ada tema-tema dia tertentu. Dan semalam adalah berkenaan. Tapi setakat ini dia punya polling Prabowo masih lagi ke depan, masih ke lagi hadapan. 40% ke atas. Bukan ke Prabowo punya calon wakpres ataupun calon naib presiden, saudara Gibran, anak kepada Presiden Jokowi, baru ni dipanggil oleh dia punya Suruhanjaya Pilihan Raya sebab ada tuduhan bahawa dia cuba ada amalan yang tak berapa tak berapa menepati undang-undang pilihan raya. Saya ada terbaca headline tapi saya belum baca isi lagi. Yes, ada memang banyak pertikaian berkenaan dengan Mas Gibran. Sebagai calon timbalan presiden, naib presiden, wakil presiden. Seperti mana yang digambarkan dalam rancangan yang saya rekod dan saya rakam di Jakarta tempoh hari. Tetapi beliau pun ada terbabit dalam satu debat wakil presiden, dan dalam debat itu How did he do? He did better than expected. He did better than expected. Adakah itu kerana expectation dia rendah? Partly, I think people expected it to be very difficult for him. Jadi apabila dia dapat perform at least at a certain level, the impression, people were easily impressed. Saya tengok komen di YouTube, ramai juga yang daripada Indonesia yang menonton episod yang dibuat oleh Syaril, saya nampak, yang kagum dengan pengetahuan Syaril berkenaan dengan politik Indonesia. Seolah-olah kami di Malaysia ni tak pernah fikir tentang Indonesia. Cuma ada yang kata Ahok tak pernah jadi Muslim. I don't know if that's true. Nanti dalam lawatan saya seterusnya saya akan semak. Tanyalah Ahok. Tanya Ahok. Tanya Ahok. Okay, so apa perancangan Syaril? Adakah Syaril akan cuba dapat interview, sebab dah interview Pak Mahfud MD? Adakah Syaril akan cuba interview calon presiden pula? Capres? Kalau kita dapat capres memang power lah. Jangan kalau je, buatlah. Okay. Kalau. Jadi kalau ada pendengar daripada Indonesia yang mengikuti KS dan ada hubungan dengan capres, sila menghubungi Pak Syaril ya, untuk kerana kelebihan bila kita yang mewawancara mungkin lebih terbuka untuk mereka berkongsi, dan soalan kita pun mungkin nampak lebih asas, yang tidak datang dengan sebarang, bukanlah prejudis, tapi sebarang andaian-andaian yang mungkin dah ada dalam pihak media daripada Indonesia. Jadi kalau ada sesiapa yang ada ruang dan cara untuk kita dapat bertemu duga, berwawancara dengan calon-calon presiden, amat-amat dialukan. Tapi kalau tidak pun KJ, perancangannya adalah untuk kembali ke Indonesia, tidak hanya di Jakarta tapi mungkin ke wilayah lain, mungkin ke Jawa Timur, Surabaya dan juga tempat-tempat yang sekitar itu, untuk dapatkan satu tema yang berbeza pula. Kerana di Indonesia ni kita sedia maklum, walaupun Java itu adalah satu kepulauan yang paling mustahak, tetapi wilayah-wilayah timur, tengah, barat, Jakarta itu sendiri mempunyai dinamika yang berbeza-beza. Okey. Kalau ada kesempatan, Syaril bolehlah ajak saya juga untuk ke Indonesia. Saya rasa sebahagian besar daripada benua kecil Asia Selatan akan melalui pilihan raya juga. Bangladesh, Pakistan dan juga India. Ini antara negara-negara yang paling ramai penduduk dalam dunia. Dan sudah pasti kita akan melihat kesan kepada geopolitik, terutamanya
pilihan raya di India yang saya rasa akan dimenangi semula oleh parti BJP oleh Narendra Modi. Tetapi yang mungkin perlu kita memberi tumpuan juga adalah pilihan raya di Amerika Syarikat yang akan mula pada bulan ni lah dengan beberapa primary caucus dan sebagainya. Syaril rasa bahawa ia akan mengulangi pilihan raya lepas, iaitu Trump dengan Biden. Nampaknya begitu. Nampaknya pihak Demokrat kalau nak tukar pun dah macam terlambat. Jadi mungkin Biden sendiri, kebarangkalian besar Biden sendiri akan jadi calon. Dan kita tahu itu datang dengan cabaran-cabaran yang tertentu disebabkan faktor umur dan disebabkan persepsi, betul atau tidak, tapi persepsi bahawa he's a very old 80 something, right? Walaupun Trump tidaklah jauh beza, tetapi Trump dilihat lebih bertenaga berbanding dengan Biden. Dan Trump hampir pastilah menang pencalonan Republican. Syaril, mungkin nak tanya sikit, apakah pandangan Syaril berkenaan dengan apa yang sedang berlaku di Timur Tengah, khususnya genosid di Gaza, dan kesan daripada pilihan raya yang sedang berlaku terutama di Amerika Syarikat? Sebab umum tahu bila ada pilihan raya dan bila dah masuk tahun pilihan raya di Amerika Syarikat, tumpuan presiden yang akan bertanding semula, dalam kes ni Biden, dan juga tumpuan pemimpin-pemimpin utama sudah pasti adalah politikal. Dan adakah ini akan menyebabkan tumpuan yang diberikan kepada usaha untuk mencari pendamaian dan menghentikan genosid daripada pihak rejim Tel Aviv ini akan menjadi lebih sukar? Kita tahu Blinken berada di Timur Tengah sekarang ini, tetapi masih lagi tidak ada apa-apa tanda bahawa Israel akan menghentikan genosid mereka. Saya rasa kedudukan kedudukan Amerika Syarikat yang sentiasa pro-Israel itu sendiri adalah kedudukan politik. Dan kalau tahun pilihan raya adalah tahun yang lebih banyak politik, maka lebih susahlah untuk melihat senario di mana Amerika Syarikat akan tiba-tiba berubah nada dan memperjuangkan hak rakyat Palestin, terutamanya khususnya berkenaan dengan gencatan senjata dan sebagainya. Dan kita lihat di peringkat Biden itu sendiri, Parti Demokrat yang sepatutnya, yang biasanya kita lihat lebih cenderung ataupun kurang cenderung kepada peperangan, kurang cenderung kepada keganasan. Mungkin keganasan itu terlalu berat lah, tapi kurang cenderung kepada perang lah. Biasanya mereka yang lebih center left kononnya. Mereka sendiri pun sudah semakin lama semakin mirip kepada neocon yang lama. Jadi saya tak menaruh sebarang harapan kepada Amerika Syarikat dalam hal inilah. Cuma yang merisaukan ialah kalau Biden itu mengecewakan, apakah Trump mungkin lebih teruk daripada itu? Kerana semua petanda menunjukkan bahawa Donald Trump akan lebih radikal daripada penggal pertama dia. Ya, kita kena ingat Trump yang Presiden Amerika Syarikat yang telah memindahkan kedutaan Amerika Syarikat daripada Tel Aviv ke Jerusalem. Betul. Ya. Jadi kedudukan pro-Israelnya mungkin lebih lagi daripada Biden, daripada establishment yang biasa. So tak ada pilihan yang memberikan sebarang sinar lah dalam konteks Amerika Syarikat. Syaril, saya tahu Syaril ke mana pada hujung tahun yang lepas, dan soalan ini berkaitan dengan tempat tersebut. Dan ini last sebelum kita cakap tentang harapan kita secara peribadi untuk tahun 2024 ni. Tapi adakah Syaril rasa di UK akan ada Perdana Menteri baru? Sebab dia pun ada pilihan raya tahun ni. Walaupun boleh dianjakkan ke 2025, tapi kebarangkalian besar akan buat pada 2024. Oh, dia kalau full term dia 2025. I think January, February 2025. I think so. Okay. Tapi everyone expects dia akan berlaku pada 2024. Ya. Sama macam Amerika Syarikat, walaupun soalan asal KJ adakah akan dapat Perdana Menteri baru, ramalan saya ya, setelah berapa tahun, 13 tahun, 14 tahun kepemimpinan Parti Konservatif, nampaknya rakyat di United Kingdom sudah fed up dan mahukan perubahan kepada parti lain, dan terutamanya dan
pastinya parti buruh lah kalau dia berubah setelah skandal tertentu yang membabitkan Boris Johnson, membabitkan satu prestasi hambar dan agak lucu 44 hari Liz Truss. Semua itu memberikan satu kedudukan di mana people are done with the Conservatives apparently. Tapi apa yang saya cuba cakap pada awal tadi ialah biasanya kalau Labour ni, parti buruh UK ni yang lebih sayap kiri, sekali lagi yang dilihat lebih mungkin mesra dengan pihak minoriti di sana sudah tentu membabitkan golongan Muslim. Tetapi kali ini Labour yang nak menang ni, parti buruh yang nak menang ni adalah parti buruh yang kepimpinannya sangat-sangat berkompromi lah dengan mungkin prinsip asas ataupun penyokong-penyokong mereka di peringkat minoriti ataupun di kaum minoriti, kerana Keir Starmer iaitu ketua pembangkang dan barangkali bakal Perdana Menteri UK juga mengambil posisi yang sangat-sangat mengecewakan berkenaan dengan Palestin dan Gaza. Jadi di Amerika Syarikat kedua-dua parti pro-Israel, di United Kingdom kedua-dua parti besar pun at least kepimpinannya lah, mungkin ahli dia lain tapi kepimpinannya sangat-sangat cenderung kepada lobby Israel. Jadi di situ pun tidak memberikan satu harapan dalam konteks Gaza. Tanpa memasuki detail yang mungkin terlalu mendalam, adakah itu untuk memadamkan image anti-Semitic ataupun anti-Jew yang mungkin ada pada kepimpinan parti buruh sebelum ini, iaitu Jeremy Corbyn? Saya rasa memang itu salah satu sebabnya. Mungkin Keir Starmer sendiri peribadinya pun memang ke arah pro-Israel mungkin. Tetapi saya rasa betul apa yang KJ katakan, ia sebahagiannya adalah reaksi untuk cuba quote-unquote menyucikan image parti buruh sebelum ini yang dilihat anti-Semitic. Jadi they overcompensate by being completely complicit dalam soal Gaza ni. Kerana bagi saya sebagai ketua pembangkang, apalah salahnya, there is no political cost to call for a ceasefire. Kerana bukan you yang vote dekat UN pun, you are not part of government. Betul. Right? And government is saying A. In fact, politically you can stake the counter ground, di mana ternyata ramai rakyat di United Kingdom, Muslim dan non-Muslim, yang tak selesa dengan apa berlaku dengan Gaza, tapi dia masih tidak mahu untuk mengambil posisi itu kerana mungkin takut, kalau ambil itu maka ia mengesahkan image antisemitik dan sebagainya. So whatever the calculations is tapi saya ada baca ada kesan mungkin bahawa disebabkan pendirian Keir Starmer, dia take for granted sokongan daripada kumpulan minoriti, terutamanya golongan Muslim di UK. Kalau boleh saya sambung point KJ itu, kedua-dua parti Demokrat dan parti buruh ni mungkin selama ini mereka take for granted bahawa macam mana pun orang Islam yang angkanya mungkin tak besar tapi ada di UK dan US confirm akan bagi pada buruh dan juga Demokrat. Sebab mereka takkan bagi pada Republican. Sebab Republican ni dilihat parti konservatif, parti yang untuk mereka lah mungkin tidak mesra kepada golongan minoriti. So macam mana pun Labour will get the votes and Democrats will get the votes. Tapi saya rasa kali ini ada satu tahap kemarahan orang Islam di negara-negara itu sudah mencanak kepada satu peringkat yang agak memuncak, yang memungkinkan mereka rasa okey, kita tak akan sokong mana-mana dan kita akan ambil parti yang ketiga. Sebab bukannya kalau konservatif menang ataupun kalau Republican menang, hidup kita akan jauh lebih teruk daripada sekarang pun. So they've almost given up on the mainstream parties, dan itu boleh membawa kepada kehilangan sokongan dan undi di tempat-tempat yang kritikal. Contoh balik kepada Amerika Syarikat KJ, Michigan, salah satu daripada swing state, apparently is one of the areas where there are more Muslims than usual lah. Jadi kalau Muslim di situ tidak memberikan undi pada Demokrat seperti yang selama ini, Republican, tapi memberi Republican ataupun tak keluar, ia boleh memberikan kesan kepada pilihan raya presiden itu sendiri. Sebab Michigan ni dilihat sebagai swing state di Amerika Syarikat. Itu juga pengajaran kepada parti-parti di Malaysia, Syaril. Don't take your support for granted. Sebab kita dengar juga bahawa ada perasaan perasaan tidak puas hati, bukan hanya terhadap satu parti tapi pelbagai parti daripada core support mereka. Tetapi pada masa yang sama, bila ada parti yang hanya tumpu kepada core support, dia tak boleh menang center ground. So that is the classic dilemma of most political parties lah. And the irony is, KJ, when you and I were in that party, we faced, I think, the latter problem. Iaitu banyak pada pandangan kita fokus kepada core support tidak
reach out kepada yang lain. Tapi sekarang macam terbalik pula. Yeah. Anyway, just to wrap this up KJ, Gaza mungkin kita nak cakap selepas ni sikit. Tapi kembali kepada pilihan raya Amerika Syarikat dan tidak berkait tentang Gaza dan Palestin. Saya masih lagi memikirkan apakah impak dan implikasi kalau setahun daripada sekarang Donald Trump masuk kembali ke Rumah Putih. Saya rasa selain daripada isu Gaza dan Palestin, because dia akan menjadi satu presiden yang jauh lebih radikal daripada sebelumnya, kita tak tahu apa kesan kepada isu di China dan Taiwan. Kita tidak tahu apa kesan perang Ukraine dan Russia. Kita tak tahu apa lagi dia akan buat tentang climate change. Kita tak tahu tentang hubungan dengan negara-negara Islam dan sebagainya. Saya boleh anggap ia sebenarnya risiko yang paling besar lah dalam 12 bulan yang akan mendatang ni. 2024 tadi KJ pada segmen awal kita cakap keadaan global yang sedikit mencabar, tapi kita mengharapkan baik untuk Malaysia. Tapi 2025 kalau dia menang the presidential election in November of 2024, I think 2025 onwards will be a very scary year. Saya rasa kalau Trump menang, itu akan membawa satu era yang sangat-sangat tidak menentu. It will plunge the world into great uncertainty. Dia akan push untuk settlekan konflik di Ukraine yang akan menyebabkan mungkin Ukraine kehilangan sebahagian besar daripada teritori mereka. Sebab kita kena ingat bahawa antara senjata yang ada pada Ukraine adalah bantuan yang datang daripada Amerika Syarikat. Dan saya yakin bahawa Trump will stop that. Sebab dia akan push supaya Putin dapat keluar daripada peperangan ataupun konflik tersebut dengan teritori yang telah pun ditakluki ataupun dimenangi oleh tentera Russia. Dia akan buka front yang baru dengan China, sebab kita kena ingat bahawa peperangan ekonomi ini dimulakan oleh Trump. Dan dia akan terus tekan China sebab dia anggap bahawa bukan hanya Trump tapi establishment di Washington anggap China sebagai musuh nombor utama, dan dia akan teruskan dengan perkara tersebut. Selain daripada itu KJ, kemenangan Trump akan mengesahkan bahawa politik dunia sekarang ini beralih kepada politik populis. I think it's there already. Yes, but if he loses, ia mungkin akan membuatkan satu naratif lain, iaitu fasa populis sudah berakhir ataupun sudah berkurangan, dan kita boleh kembali kepada satu politik yang normal, yang default, yang banyak parti-parti di tengah yang menang. Tapi kalau kita tengok di Eropah, kita tengok bahawa saya rasa the alternative is dominant lah. The reactionary populist, Italy dan sebagainya. True, although you would point to Poland, di mana quote-unquote the centrist one, but nothing is more consequential in the imagination than America lah. Jadi kalau Biden boleh menang, then ia akan memberikan naratif bahawa boring politics is back. Politics yang mainstream, politics yang establishment, for all its faults, is back. Sebab itu kita tengok sejak kebelakangan ini Biden punya retorik pun dah mula berubah. Dia dah lebih animated. Dia cakap undi untuk Trump adalah serangan terhadap demokrasi. Dia tidak lagi cakap soal ekonomi, soal dasar dan sebagainya. Dia lebih kepada isu fundamental, iaitu sama ada pengundi percaya kepada demokrasi ataupun tidak. So very very important elections for many reasons. I think we've covered Gaza already, more or less. Maybe just want to mention the ICJ thing. Jadi negara Afrika Selatan telah membawa kes genocide kepada the International Court of Justice, bahasa Melayunya apa Mahkamah Keadilan Antarabangsa. Keadilan Antarabangsa. Dan disokong oleh Malaysia juga. Walaupun kita bukan penandatangan Statute Rome, tetapi kita sokong, dan negara-negara lain juga telah tampil. Dan saya melihat satu komentar oleh salah seorang ahli politik di Afrika Selatan yang mengatakan simboliknya Afrika Selatan yang bawa kepada ICJ ni, kerana Afrika Selatan ICC, International Criminal Court. ICJ. So ICJ is for states. ICC is for individuals. Right. Dari ICJ, dan simboliknya adalah kerana Afrika Selatan sudah tentu salah satu
detik dalam sejarahnya adalah sebuah negara apartheid. Jadi Afrika Selatan mengenali apa maksud apartheid. Yes. Dan kalau South Africa sendiri yang bawa ke ICJ ni, maka signifikannya tinggi. Dan walaupun kita tidaklah menaruh harapan bahawa kalaupun keputusan memihak kepada Afrika Selatan, maka peperangan ini akan berhenti ataupun genosid ni akan berhenti, bukan peperangan pun, tetapi ia akan memberi satu kesan sejarah yang tidak boleh dinafikan oleh Israel. Jadi saya yakin mereka akan bermati-matian untuk cuba mengalahkan kes ini di Mahkamah Antarabangsa. Saya anggap ini juga satu ujian kepada ICJ dan institusi Mahkamah Antarabangsa. Kalau they come back with any verdict other than guilty ataupun other than to affirm the genocidal charge and ask for and demand for a stop, maka credibility ICJ itu sendiri pun tidak wujud. It's one thing to say that I gave a decision but I cannot enforce, which is what will happen probably. It's another thing altogether kalau the decision pun you tak berani untuk cakap. Yeah. Kita telah mulakan episod ini dengan harapan ataupun azam kesihatan, Syaril, bagi tahun ini. Mungkin kita nak tamatkan episod ini dengan azam secara umum tahun ini. Well, I drink my Vida Zero Minty Lime. Yes. Azam secara keseluruhan. So a minor point KJ. Sekarang ni dah lebih berumur. I reserve azam-azam yang serius tu untuk bulan Ramadan. So azam tahun baru ni yang a bit more superficial lah. So one is saya nak mengurangkan pendedahan saya dalam ataupun my time on social media. Saya rasa social media ni You realize that this is a program that is published. I apologize. And produced Certain social media platforms. Right, yeah. Saya fikir saya dah realize how toxic social media is, especially certain platforms. And sebelum ni masih ketagih lah, masih nak scroll, masih nak tengok. Tapi 2023, tahun 2023 ialah tahun di mana saya berhenti keluar daripada politik frontline, membolehkan saya stay away a bit more from social media, and boleh membuatkan saya curate siapa yang saya nak follow, siapa yang saya nak baca, siapa yang saya nak mute, siapa yang saya nak block. Tanpa rasa segan silu ataupun rasa bersalah kerana saya sebagai ahli politik mesti terbuka kepada kritikan atau mesti terbuka kepada komen yang sedap tak sedap. Sekarang ni I'm not a politician, so I just don't want to hear things that are toxic ataupun yang tidak memberikan kebaikan. Kenapa tak uninstallnya? Sebab saya nak tengok Fantasy Premier League punya updates. So there are certain things I still want from that platform. Okay. That's the problem. Yeah. Dia macam Astro lah. Well, I know you cannot, but macam Astro. Okay. Di mana disebabkan dia ada certain programs seperti bola sepak, maka saya terpaksa terus subscribe. Kalau tak, saya kurang berminat untuk subscribe. Contoh kan. Contoh. We can say this because Astro's not going to sponsor us since you are already with the other guys. Yeah, okay. Half jokes. The other aspiration KJ, selain daripada mengurangkan masa di setengah platform media sosial yang toxic, saya juga nak I want to write more. That was mine. Oh yeah? Yeah, it's okay. Okay. We do some things together. Okay. Dalam 2023 setelah kita melalui apa yang kita lalui, saya anggap kehidupan saya ni ada beberapa komponen ataupun segmen. Ada segmen keluar sekejap yang mana mengambil beberapa jam setiap minggu. Ada segmen kerja di mana I have to do work for the business and what I do to earn overseas here dan sebagainya. Tapi ada juga satu segmen hidup saya yang the part where the intellectual curiosity lah. So that has to be about reading, that has to be about writing, dan saya nak mendisiplinkan diri ke arah lebih banyak segmen ketiga itu. Kerana segmen 1 dan 2 tu dia default. Segmen 1 KS kita dah ada jadual. Segmen kedua kalau saya tak buat, tak ada pendapatan, so saya akan buat. Yang ketiga ni dia tak adalah sangat memberi pendapatan ataupun apa-apa, tetapi satu benda yang penting untuk saya. Jadi saya nak buat segmen ketiga tu lebih banyak, membaca dan menulis dengan lebih kerap. Ya. Saya setuju sebab kalau ada pun azam tahun ini, sebab saya tak adalah, I'm not big on New Year's resolutions because saya berpendapat bahawa New Year ni adalah benda yang arbitrary. I mean, it's just somewhere in the middle of time, time continuum. It just so happens that benda tu adalah January 1st.
So kalau betul-betul nak buat perubahan, tak perlu tunggu sampai 1 bulan Januari, because dalam timeline, time continuum, that's just an arbitrary point. Sound like a boomer, you know. Huh? You sound like a boomer. No, I'm not a boomer, but yeah, I suppose, I mean, you know, I'm 48 this year. Okay, yeah. 2 tahun lagi. Shall we say when your birthday? 2 tahun lagi sebelum saya menjejak kaki ke alam ke-50-an. So I'm not big on New Year's resolution, but kalau ada satu benda yang saya telah pun mendengar baru-baru ni daripada podcast yang kita selalu rujuk tu, The Rest is Politics, is when Alistair Campbell says think in ink. Bermaksud bahawa menulis itu membantu kita bukan hanya untuk menyampaikan pandangan kita, tetapi untuk membantu kita memikirkan tentang sesuatu isu. Oh ya. Sebab bila kita tulis, baru kita sedar sebenarnya tak fully cook lagi kita punya pandangan. Absolutely. Bila kita nak cuba tulis tu, kita dah ingat kita tahu segala-galanya. Tapi bila keluar ayat tu, macam apa point aku ni? Kita rasa tak ada point. Yeah. So ia membantu kita untuk memikir, clarify. dan ia membantu untuk kita menjadi lebih disiplin dengan pemikiran kita. Dari segi argument kita, hujah kita, ada hujah dia dan ada conclusion dia. So saya pun sependapat dengan Syaril, kalau ada satu benda yang saya nak buat adalah untuk lebih banyak menulis. Dan saya tahu ada beberapa publisher yang sedang kejar saya sebab ada deadline yang tidak menepati oleh saya, dan also to meet the deadlines. You know, we've been talking about you writing a book for more than a decade. I know. Bila saya kerja, saya dah. Do you remember the title that I suggest you use? Because if you use it, I want some royalty. Buffalo Soldier. Buffalo Soldier? Because this was the time when you did Watania. Okay. And you know how I like music references. Yes, Bob Marley. Bob Marley song. Yeah. And I think it would suit you. You know, you have the buffalo in you, in the sense that you go at things head on. Obstinate. You're obstinate. Yeah. You not graceful is not the word that people would associate with you. I mean, it depends on circumstances. Okay. My golf swing is quite graceful. Sure. Anyway, the soldier bit obviously is can be used. Self-explanatory. So Buffalo Soldier. Saya akan pertimbangkan sebagai salah satu ni. Okay. Bahasa Melayunya askar sumbu. Kebau. Kerbau. Okay. So terima kasih kepada Vida kerana telah menaja episod ke-76. Saya dah 2 perisa, saya ada 4 lagi Ada 4 lagi. Cuma tandas KS kita rosak. Oh, okay. Jangan minum banyak sangat. Alright. See you later.